Atau Umar Al-Khattab pun ditikam dalam sembahyang subuh juga. Dengan itu maka dia wafat. Utsman bin Affan pun lepas sembahyang subuh juga baca Quran, maka diserang lepas sembahyang. Ali bin Abi Talib sendiri pun nak pergi sembahyang subuh, ditikam tengah-tengah jalan nak pergi sembahyang. Jadi maknanya pemerintah menghayati makna alladzina in makkannahum fil ardi, mereka yang akan berikan kuasa memerintah dunia ini, aqamus salah. Itu yang paling kepala sekali. Dan sabit dengan soalan tadi pula, dalam keadaan ekonomi meleset, dalam dunia yang serba kelam kabut sekarang ini, kesemua rasa susah dan sebagainya, ekonomi meleset, maka keuntungan berkurangan, hati semakin gondah gulana dan sebagainya. Apa ubat dia? Kalau diamalkan yang Quran sebut, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah wa iqamis salah. Tengok semua sama, pattern semua sama, tak lari. Tadi pemerintah mesti salah itu menjadi agenda utama dia. Dilihat, bukan dilihat sahaja, dia mesti melakukannya. Sebab itu maka Rasulullah wajib kepada baginda, bukan solat biasa, bukan solat sunat biasa, hatta tahajud pun wajib kepada baginda. Pemerintah wajib, sampai kepada peniaga-peniaga yang ada kaitan dengan masalah krisis ekonomi global ini. Kalau diikutkan cara rijalun, laki-laki, bukan makna perempuan, tidak, insan. La tulhihim tijara wala bai'un, laki-laki yang tidak dilalaikan oleh kesibukan tijarah big business, bai' small business. Insan yang terlibat dengan perniagaan besar dan kecil, jika tidak mau bermasalah walaupun dalam zaman krisis ekonomi, jangan meninggalkan, jangan lalai, jangan sibuk berniaga sampai tinggal sembahyang, jangan. Aqamus salah, sembahyang mesti kena buat. Sebab tu kita lihat lagi pula, bukan sahaja dalam zaman aman, dalam zaman kita aman begini, hatta dalam zaman perang sendiri pun ada sembahyang khauf. Quran khusus mengajar Nabi kita dengan sahabat sembahyang khauf. Depan ada musuh dalam peperangan, masuk waktu sembahyang khusus, sembahyang khauf, sembahyang takut. Imam takbir, yang belakang ke semua takbir, imam sujud, ke semua sujud, imam i'tidal, semua i'tidal, imam sujud, imam dengan sah yang pertama sahaja sujud, yang belakang tidak sujud. Selesai imam daripada sujud, sebelum naik rakaat yang kedua, yang belakang sujud. Selesaikan ke semua sujud, bangun rakaat yang kedua. Bangun rakaat yang kedua, sah yang belakang pergi ke depan, sah depan mari ke belakang. Sampai akhir. Makna dia, message dia, sampai dalam krisis yang cukup besar, perang, sampai nyawa di hujung pedang depan musuh, salah tidak tinggal. Dan Nabi buat. Kalau dalam perang, dalam keadaan begitu pun sembahyang, dalam perniagaan, dalam bilik yang berhawa dingin, dalam dealing yang begitu selesa, itu dia katakan la tulhihim tijarah wala bai', besarkah kecilkan an dzikrillah, pokoknya ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila ingat Allah Taala, dengan sendirinya datanglah wa aqamus salah, mesti tunai sembahyang. Sepeniaga, penjual ke pembelinya, kalau mereka tetap setia dengan salah, dengan sembahyang ini, maka keberkatan pada perniagaan itu pasti akan Allah Ta'ala jamin. Wa atu zakah, dan mereka kena sembahyang mereka lakukan,
pasti mereka akan tunaikan zakat. Wa amaru bil ma'ruf, tegak yang ma'ruf. Wa nahu 'anil munkar, jauh yang munkar. Pasal apa? Ujung tu. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar liyajzihumullahu ahsana ma 'amilu wa yazidahum min fadlih. Ini mustahak. Mengapa mereka terus menunaikan sembahyang? Karena mereka takut akan kedatangan suatu hari, pada hari itu hari kiamat, mata manusia terbeliak-beliak karena amat takut dengan balasan Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Taala akan balaskan yang ahsana ma amilu, yang melakukan amal-amal yang baik dalam dunia. Wa yazidahum min fadlih. Kalau buat demikian, Allah Taala akan tambahkan kepada mereka kelebihan-kelebihannya. Inilah dipanggilkan keberkatan dalam usaha. Kalau inilah kita train, kita ajak golongan peniaga berbuat demikian. Tadi disebutkan ada bank yang berbuat demikian, jelas ada hasil keduniaan, sebab wa yazidahum min fadlih ini. Allah janji dah akan ditambahkan kepada mereka kelebihan. Maknanya mereka akan dapat tambahan khusus daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau ini berlaku dan terus menerus berlaku, bukan proses sekejap, bukan bila ada masalah sahaja baru sembahyang. Ada masalah sembahyang hajat. Kadang minta kita sembahyang hajat, kita teruk-teruk tolong sembahyang hajat, yang dia sendiri pemain golf. Nak barakah datang daripada mana? Atas itulah maka semua masalah-masalah yang kita lihat pada hari ini memanglah punca besarnya kerana hubungan antara Khaliq dengan makhluk ini telah terputus. Dengan salat itu tidak ditunaikan dengan sebaik-baiknya. Atas itulah apa sahaja permasalahan yang dihadapi oleh manusia, sama ada kecil ataupun besar, segera ataupun lambat, banyak bergantung kepada sejauh mana hubungan antara insan dan Allah Subhanahu wa taala itu berlaku. Salat ini adalah merupakan tangga ataupun jalan untuk mendapatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Memang ketakwaan ini benda yang mesti dicari, diteroka untuk mencarinya. Dan bila dapat kepada takwa, insan bertakwa, masyarakat bertakwa, negeri bertakwa, negara yang bertakwa, karena salat sebagai atas, Allah Ta'ala menjanjikan kepada orang yang bertakwa ini, sekurang-kurangnya, sekurang-kurang janji Allah Ta'ala ada 5 yang disebut dalam satu surah, nama dia surah At-Talaq. Surah itu surah cerai. Bila cerai, mana yang masalah, cukup masalah. Bila surah At-Talaq, dalam surah At-Talaq itu Allah sebut dengan 5 perkara Allah janjikan untuk diberikan kepada orang yang bertakwa tadi. Yang salat tadi sampai bertakwa tadi 5. Apa dah 5? Yang pertama ayat 2. Allah Ta'ala kata wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Dan siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, yaj'al lahu, Allah akan jadikan baginya, Allah anugerahkan kepadanya makhraja,